Salam sejahtera Malaysia. Terima kasih kerana menonton video-video berita-berita terkini daripada channel ini. Sebentar lagi kita akan mulakan berita terkini daripada channel ini. Tapi sebelum itu, sila pertimbangkan untuk tekan butang subscribe, like dan share. Sebentar lagi kita akan mulakan berita terkini pada hari ini daripada seluruh pelosok Malaysia dan seluruh dunia. Berita terkini. Salam sejahtera Malaysia. Berita seterusnya dipetik daripada inforakyat.net bertajuk Ini alasannya mengapa Mahkamah Rayuan bebaskan Kunan. Ini alasannya mengapa Mahkamah Rayuan bebaskan Kunan. Pada 21 Disember 2020, Hakim Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur Mohamad Zaini Mazlan menjatuhkan hukuman penjara 12 bulan dan denda 2 juta ke atas Datuk Seri Tengku Adnan Tengku Mansor Kunan setelah mendapati beliau selaku tertuduh telah sabit kesalahan atas pertuduhan berikut: bahawa kamu pada 14 Jun 2016 di CIMB Bank Berhad Cawangan Pusat Bandar Damansara Level 1 Lot A4 Blok A Pusat Bandar Damansara di dalam Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur sebagai penjawat awam iaitu Menteri Wilayah Persekutuan telah menerima untuk diri kamu sendiri suatu barang berharga dan tiada balasan. wang berjumlah 2 juta daripada CAI Kinkong melalui Cek Hong Leong Islamic Bank bernombor 136822 milik Syarikat Aset Kayamas Sdn. Berhad yang telah didepositkan ke dalam akaun CIMB Bank milik Ted Mansory Holding Sdn. Berhad nombor akaun 800117 0817-9747 yang di dalamnya kamu mempunyai kepentingan yang mana kamu ketahui syarikat aset kaya mas sedian berhad ada hubungan dengan kerja-kerja rasmi kamu sendiri. Dan oleh yang demikian, kamu telah melakukan suatu kesalahan yang boleh dihukum di bawah Seksyen 165 Kanun Kesiksaan. Perhatikan, Kunan tidak dituduh melakukan kesalahan menerima rasuah atau sogokan di bawah Akta Suruhanjaya Pencegahan Rasuah (SPRM) 2009. Jika tuduhan dibuat di bawah Seksyen 17E Akta itu, hukuman yang boleh dikenakan ke atasnya apabila sabit kesalahan adalah penjara 20 tahun, denda tidak kurang 5 kali suapan yang diterima atau RM10,000 Malaysia mana yang lebih tinggi. Hukuman di bawah Seksyen 165 Kanun Kesiksaan adalah jauh lebih ringan iaitu penjara 2 tahun atau denda atau kedua-duanya. Kunan kemudian merayu terhadap sabitan dan hukuman itu ke Mahkamah Rayuan pada 16 Julai yang lalu. Dengan keputusan majoriti 2-1, mahkamah putuskan sabitan Mahkamah Tinggi ke atasnya itu adalah tidak selamat menyebabkan Kunan kini lepas dan bebas daripada segala hukuman. Pada petang Sabtu lalu, saya berjaya mendapatkan salinan ringkasan penghakiman Mahkamah Rayuan setebal 12 halaman dari porter rasmi mahkamah. Keputusan majoriti disampaikan oleh Hakim Datuk Suraya Osman, manakala penghakiman bertentangan disampaikan oleh Hakim Datuk Abu Bakar Jais. Elemen penting mengikut Mahkamah Rayuan, salah satu elemen penting kesalahan yang perlu dibuktikan oleh pendakwa adalah wang 2 juta ringgit itu diberi kepada perayu iaitu kunan untuk kegunaannya sendiri dan bukan untuk kegunaan orang atau entiti lain sekiranya elemen penting ini tidak dibuktikan melampaui keraguan munasabah perayu sepatutnya dilepas dan dibebaskan tanpa dipanggil untuk membela diri kata mahkamah rayuan lagi peguam perayu telah menghujah hakim bicara telah membuat kesilapan di sisi undang-undang dan fakta apabila tidak mengambil kira keterangan saksi pendakwa serta keterangan pegawai penyiasat yang menyokong hujah peguam perayu bahawa wang 2 juta ringgit itu adalah satu derma politik kepada AMNO untuk menampung perbelanjaan dua pilihan raya kecil. Sambil merujuk kepada kes Lim Guan Eng lawan Pendakwa Raya 1998, Mahkamah Rayuan menegaskan pendakwa adalah terikat dengan keterangan saksinya sendiri. Mahkamah juga menyatakan pendakwa gagal memeriksa semua saksi pentingnya yang semasa disoal balas oleh peguam perayu telah menyatakan wang itu adalah satu derma politik untuk AMNO. Sabitan tidak selamat. Ini alasannya mengapa Mahkamah Rayuan bebaskan Kunan setelah mendapati beliau selaku tertuduh sabit kesalahan atas pertuduhan berikut. Selanjutnya, Mahkamah Rayuan menyatakan dalam alasan penghakiman bertulisnya, "Hakim bicara langsung tidak memikirkan tentang kegagalan pendakwa memeriksa semula saksinya, dan kegagalan hakim bicara ini merupakan satu kegagalan arah diri yang dijadikan yang menjadikan sabitan ini tidak selamat." Mahkamah juga menyatakan keterangan saksi pendakwa bahawa dia telah terima resit pembayaran wang itu kekal tidak tercabar dan tidak dapat dibuktikan sebaliknya oleh pendakwa. Keterangan ini juga tidak diberi pertimbangan oleh hakim bicara. Tegas Mahkamah Rayuan sepatutnya hakim bicara membuat inferensi dalam hal ini yang menyebelahi perayu. Oleh yang demikian, Mahkamah Rayuan menyatakan kegagalan hakim bicara memberi pertimbangan kepada keterangan saksi pendakwa yang tidak tercabar merupakan salah satu salah arah diri yang serius yang menghendaki intervensi di peringkat Rayuan. Kata Mahkamah Rayuan lagi, pendakwa menghujah bahawa pembelaan yang dikemukakan oleh tertuduh adalah satu rekaan semata-mata. Hujah pendakwa itu tidak boleh diterima. Pada pendapat mahkamah, hujah pembelaan bahawa wang itu adalah satu derma bukan satu rekaan semata-mata oleh perayu. Kesimpulannya, Mahkamah Rayuan menyatakan hakim bicara telah melakukan satu kegagalan arah diri dan salah arah diri mengenai undang-undang dan keterangan. Perayu sepatutnya dilepas dan dibebaskan oleh hakim bicara. Oleh itu, intervensi mesti dilakukan. Rayuan ini diluluskan, sabitan dan hukuman diketepikan dan perayu hendaklah dilepas dan dibebaskan. Saya sedar Keputusan Mahkamah Rayuan ini mengandungi banyak perkara teknikal, legal jargon yang barangkali sukar dipahami oleh orang biasa. Malangnya ia tidak dapat dielakkan. Saya yakin kes ini tidak berhenti di sini saja. Kita difahamkan, pendakwa akan memohon izin untuk membawa kes ini seterusnya ke Mahkamah Persekutuan. Ditulis oleh Datuk Saleh Buang iaitu bekas Peguam Persekutuan di Jabatan Peguam Negara. Sila maklum bahawa artikel ini tidak menggambarkan pendapat dan pendirian daripada channel ini. Sekian berita, kita jumpa lagi. Bye-bye.